Salah satu masjid yang pahala solat di dalamnya beratus kali ganda. Selepas Masjidil Haram dan juga Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa adalah masjid ketiga yang termulia dalam Islam. Masjid Al-Aqsa ini sebenarnya adalah masjid kedua yang dibina oleh malaikat sebenarnya di atas muka bumi ini. Mengikut hadis riwayat Bukhari dan Muslim, Masjid Al-Aqsa ni adalah masjid kedua selepas Masjidil Haram di Makkah, dan ini adalah masjid kedua yang dibina oleh malaikat. Pondasinya, dia punya foundation ni dibina oleh malaikat. Jadi masjid ini juga adalah masjid pertama kiblat, menjadi kiblat pertama umat Islam. Jadi sebelum dipindahkan daripada Masjidil Aqsa, dipindahkan ke Masjidil Haram di Kaabah. Benda ini berlaku di Masjid Qiblatain. Ketika solat, pada satu waktu solat, tiba-tiba Rasulullah menerima satu perintah, menerima wahyu bahawa dipindahkan kiblat. Jadi ketika solat itu juga Rasulullah berpindah kiblat. Jadi ketika itulah kenapa masjid itu dipanggil Qiblatain, dua kiblat, sebab asalnya daripada Masjidil Aqsa sehingga jadi ke Masjidil Haram. Jadi Masjidil Aqsa ni adalah masjid yang sangat mulia. Salah satu masjid yang pahala solat di dalamnya beratus kali ganda. Selepas Masjidil Haram dan juga Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa adalah masjid ketiga yang termulia dalam Islam. Jadi sebenarnya Masjidil Aqsa ini, Al-Aqsa ini sendiri seperti yang disebutkan, bagi orang Islam dia adalah tempat yang sangat mulia bagi orang Islam, sebab dalam surah Al-Isra tadi yang saya bacakan ketika mukadimah tadi, ayat yang pertama, subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu. Tanah Al-Aqsa ini telah dijanjikan oleh Allah Ta'ala, diberkati tanah ini sejak daripada dahulu lagi, dan banyak peristiwa sejarah berlaku di tanah ini. Di situlah Rasulullah SAW mengimamkan salat para rasul, semua para rasul selepas ni, sebelum dia naik ke Sidratul Muntaha dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Jadi Isra' itu daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dalam ayat itu sebut kan, pada satu malam, dan pada malam itu juga Rasulullah naik ke Sidratul Muntaha, langit yang paling tinggi, untuk menerima perintah solat. Jadi tempat ini memang tempat orang Islam, tanah orang Islam. Bahkan kalau dalam sejarah, Islam mula ada di Al-Aqsa ini sejak daripada zaman Nabi Ibrahim lagi, dan kemudiannya dikuasai oleh orang kafir. Jadi kemudiannya mula dikuasai balik pada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab. Selepas pada zaman tu akhirnya penaklukan berlaku dan akhirnya dikuasai balik oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Jadi ini memang tanah orang Islam. Orang-orang yang ajaran Zionism ni, dia mengakui, dia meyakini bahawa tanah ini adalah tanah milik dia orang. Memang pun sebenarnya dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, ketika zaman Nabi Musa, ketika Bani Israel ini satu lagi benda yang perlu kita ni lah. Israel ini sebenarnya, orang panggil Israel, saya risau juga, sebab sebenarnya Israel ini adalah nama lain bagi Nabi Yaqub. Lepas tu bila Bani Israel ni, anak-anak Nabi Yaqub, inilah keturunan Yahudi ni. Dia orang ni sangat bangga dengan keturunan dia orang, sebab semua Nabi daripada zaman Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, semua Nabi-Nabi kan, yang paling ni Nabi Sulaiman lah, semua lahir daripada keturunan dia orang ni. Jadi tiba-tiba zaman Nabi Muhammad SAW lahir daripada keturunan Arab. Jadi dia orang tak boleh terima benda tu. Itu yang dia orang sangat memusuhi Nabi Muhammad. Jadi kalau kita nak kata dia orang ni Yahudi Zionism, kalau saya lebih suka panggil daripada kita panggil Israel. Israel tu dia orang guna nama tu sebab dia orang bangga dengan keturunan dia orang, iaitu Nabi Yaqub. Nabi Yaqub tak ada salah apa-apa dalam hal ni. Jadi keturunan dia ni yang buat perangai. Jadi balik pada cerita kita, dia orang ni kemudiannya mengatakan tu tanah dia orang. Dalam surah Al-Maidah, surah ke-5 ayat ke-21, Allah Ta'ala sebut dah. Allah Ta'ala kata, masuklah ke dalam negeri ini yang telah dijanjikan oleh Allah kepada kamu. Itu yang dia ambil, dijanjikan. Kataballahu alaikum. Allah Ta'ala dah janjikan tanah ni kepada kamu. Yang dia orang kata dalam Al-Quran tersebut. Tapi ayat tu tak habis. Kalau baca sampai habis ayat tu, dia katakan tanah ini, dan janganlah kamu berbalik ke belakang. Kita kena tahu cerita lepas tu. Bila Bani Israel ini disuruh masuk, ketika itu dalam Palestin
dan tanah yang dijanjikan ini, ada kaum Kanaan, kaum yang jadi penduduk asal tempat tu. Badan mereka besar, mereka ni memang gagah apa semua. Dan diorang tak nak pergi masuk dan berperang dengan orang tu. Sebenarnya ditakdirkan Allah Ta'ala, diorang ni kalau masuk je menang dah. Kisah dia kalau ni, sebenarnya bila kan diorang ni, Bani Israel ni, Nabi Musa, dia lari daripada Fir'aun. Jadi Fir'aun kejar, lepas daripada Laut Merah, Fir'aun ditenggelamkan. Jadi Fir'aun ni satu kuasa dunia masa tu. Dan bila Fir'aun ni dikalahkan oleh Bani Israel yang tak ada apa-apa kekuatan apa-apa, hamba bahkan oleh Fir'aun ni, satu dunia sebenarnya dah kagum dah takut dengan Nabi Musa dan Bani Israel ni. Jadi ketika tu kalau dia orang masuk je ke Palestin tu, sebenarnya kalau mengikut riwayat beberapa tafsir mengatakan dia orang dah boleh menang dah. Tetapi ketika tu dia orang buat kurang ajar. Ketika tu yang dia kata, idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Masuklah kau dan Tuhan kau. Betapa kau ajar, dia kata. Musa, kau masuklah dengan Tuhan kau. Mana ada kan? Tuhan memang tak ada. Depan dia suruh kau masuk dengan Tuhan kau kan? Kami tunggu kat sini. Jadi dia orang tak layak nak claim tu tanah dia orang. Dan kalau kita tahu keturunan Yahudi ni memang sangat-sangat kurang ajar. Semua Nabi, berapa Nabi? Saya tak ingat jumlahnya. Tapi banyak Nabi yang dilantik daripada golongan dia orang dan dia orang bunuh. Jadi sebenarnya ini adalah agenda Yahudi, agenda Zionism ni. Dia orang nak cuba alihkan perhatian kita supaya kita nampak macam tak ada apa-apa yang dibuat terhadap Al-Aqsa. Okay. Sebenarnya apa yang dia orang buat? Dia orang gali di bawah Al-Aqsa. Sebelum tu kita kena tahulah Masjid Al-Aqsa dan juga kubah batu, Dome of the Rock tu. Kalau kita tengok dalam gambar selalu yang gambar warna emas tu kan, yang itu sebenarnya Dome of the Rock. Jadi memang kawasan sekitar Dome of the Rock tu tak dibuat apa-apa pun. Diorang tak usik, tak apa benda tak ada diorang. Tapi kalau Masjid Al-Aqsa tu sendiri, diorang kunci, diorang rantai. Umat Islam hanya boleh masuk sebahagian daripada kawasan tu. Di bawah tu diorang menggali. Diorang masuk bawah tu, diorang gali, diorang korek apa semua dengan alasan diorang nak cari Haikal Sulaiman. Satu Haikal Sulaiman namanya badan Nabi Sulaiman tu. Haikal ni maksudnya tengkorak tulang. Maksudnya inilah Nabi Sulaiman tu dikebumikan di situ katanya. Jadi ataupun dalam bahasa Inggeris dia panggil The Temple of Sulaiman. Maksudnya tomb. Dia panggil tempat yang Nabi Sulaiman ni punya dikebumikan di situlah istilahnya. Makam dia. Dia nak cari benda tu kononnya. Dome of the Rock tu juga ada sebahagian daripada Al-Aqsa. Keluasan Al-Aqsa ni sebenarnya lebih kurang 4.9 hektar. Keluasan Al-Aqsa ni keseluruhan termasuk Dome of the Rock, masjid tu. Jadi keseluruhan itu adalah Masjid Al-Aqsa tu sendiri. Cuma macam tadilah, Yahudi ni disuruh kita tengok banyak gambar-gambar bila disebarkan Al-Aqsa. Gambar Al-Aqsa adalah kubah emas itu. Tapi masjid yang kubah hijau tu, itulah sebenarnya Masjid Al-Aqsa yang mana Rasulullah mengimamkan solat para Nabi dan Rasul sebelum dia tu kan. Sebelum dia naik ke Sidratul Muntaha tu. Itulah masjidnya yang diorang tahan, yang diorang buat tembak orang Islam ketika orang Islam solat. Sebab tu kita pernah nampak gambar orang Islam solat di Qubatus Sakhra tu. Qubatus Sakhra kan. Haikal Sulaiman ni sebenarnya adalah mitos sebenarnya yang dicipta oleh Zionis ni untuk bagi sort of motivation kepada the Zionism followers ni untuk support gerakan untuk menguasai Al-Aqsa ni. Janji palsu yang dia buat kepada diorang ni, tapi diorang percaya sebab diorang ni diorang percaya habis dengan apa yang diajarkan ataupun yang disebutkan dalam kitab Talmud diorang. Diorang bukan pakai kitab Taurat atau Injil. Diorang ada satu kitab yang diorang modify. Ini dia yang ni daripada kitab Taurat lama tu, yang perjanjian lama dalam ni kan. Dia orang modify dengan rabai diorang ni, yang pendeta-pendeta Yahudi diorang ni, diorang adjust ikut suka. Bahkan dalam tu kalau kita baca, kita ni tak layak hidup. Kita semua ni binatang bagi diorang. Dan memang diorang mengaku depan-depan, sebab tu diorang boleh bunuh orang tanpa ni. Bahkan sejak tadika, usia tadika ni, diorang ni dah ajar anak-anak diorang bahawa darah orang Arab adalah darah yang paling sedap. Orang-orang Arab adalah orang bodoh yang boleh dibunuh saja. Daripada budak-budak dah membenci orang-orang. Bayangkanlah, jadi walaupun terbalik daripada norma ataupun fitrah manusia kan. Orang takkan tak pasal-pasal orang tepi jalan kita nak tendang ke apa kan. Tapi itulah yang diajar pada budak-budak sejak pada awal.
Sebab tu kalau tengok dalam video kan budak-budak pun ada yang tarik tudung orang Islam, ada yang tendang apa semua budak-budak Yahudi. Sebab diajarkan sejak kecil. Untuk audiens di luar sana, untuk kita lebih faham, pertamanya kita jangan ada rasa, kalau istilah bahasa psikologinya adalah apologetic. Sikap kita macam kesian ke orang Yahudi apa semua. Kita kena faham hak kita dan kena faham hak orang Palestin. Tanah itulah tanah mereka. Bahkan orang non-Muslim bahkan lebih faham. Malulah kita kalau orang Islam tak tahu asal usul tanah Palestin. Malulah kita orang Islam kalau tak tahu hak. Bahkan malulah kita kalau orang Islam kesian pula dekat Yahudi-Yahudi yang menyerang apa semua. Bahkan kalau tengok orang-orang Islam, tentera Hamas yang menyerang Tel Aviv, menyerang wilayah Israel tu, dia akan announce 2 jam sebelum bila nak serang. Dan dia orang serang walaupun sebab dia orang serang tak tahu bom tu akan jatuh mana. Takut jatuh rumah orang awam, takut jatuh rumah supermarket ke apa. Jadi dia beritahu kami akan serang 2 jam sebelum. So kalau dah tahu nak kena serang, janganlah pergi beli belahan, pergilah menyorok tempat selamat ke apa. Jadi dia dah beritahu kan. Terbalik dengan Yahudi ni. Hari tu dia cakap nak buat kejahatan senjata, esoknya terus serang balik. Jadi kita tolong sebagai orang Islam, sebagai seorang Muslim, bahkan sebagai manusia sebenarnya, kalau yang tengok video ni adalah yang bukan beragama Islam, tolong sedar dan tolong ambil tahu bahawa mereka ni tak layak untuk buat apa yang mereka tengah buat dan apa yang mereka claim sekarang. Jika anda rasa video ini bermanfaat, sila like, share dan komen serta subscribe YouTube My Financial untuk lebih banyak info yang baik. Assalamualaikum.